pada jam lebih kurang pada 1 bulan 1 2019 jam 1 petang pasukan daripada narkotik APD Dawangi telah cuba tahan suspek dan suspek telah melarikan diri dan suspek ini telah berjaya ditangkap lah. Hasil pemeriksaan oleh pasukan serbuan telah menjumpai satu beg plastik warna hitam dan terdapat di dalamnya 6 bungkusan kertas surat khabar di dalamnya mengandungi 5 ikatan gelang getah dan setiap ikatan gelang getah terdapat 10 paket plastik Luxina berisi bahan disyaki dadah heroin di dalam bakul motosikal. Jumlah keseluruhan paket plastik Luxina berisi bahan yang disyaki dadah heroin adalah 300 paket. Anggaran berat adalah 527.28 gram. Hasil ujian saringan air kencing yang dijalankan terhadap suspek didapati positif dadah jenis morfin dan suspek telah ditahan dan riman di bawah Seksyen 39B selama 7 hari mulai 2 hari bulan 1 hingga 8 hari bulan 1. Dan berdasarkan pada siasatan juga didapati suspek ini ada 8 rekod jenayah seperti mana dinyatakan di bawah Seksyen 302, 395, 379 lah. Dia pernah juga ditahan sebagai POPC ni apa ni tahanan pemulihan. Dan ada 5 rekod dia dadah. Ada 39A2, 626, Seksyen 6 ada 2 kes dan 39A ada 2 kes.